Akak, saya malas nak make up tapi nak make up. Ada tak macam tu? Ada? Saya pun tengah malas ni. Jom. Okay, mula kita pakai foundation. Foundation ni cover apa yang patut je. Ha, macam tu. Ha, nampak tak? Okay, untuk kening pakai eyebrow wax je. Ha, sikat je ni. Ha, gitu. Okay, lepas tu bubuh lip tint sikit. Macam tu. Merah. Untuk bahagian mata, saya akan pakai compact powder Alha Alpha ni yang kod gelap ni untuk jadikan sebagai eyeshadow macam ni. Ha, gitu. Baru nampak natural. Nak shading pun boleh ya. Ha, macam tu. Kalau tak nak pakai mascara 10 layer, pakai je bulu mata pelesu. Ha, lepas tu kita pakai compact powder macam tu. Eh, powder foundation. Ha, gitu. Ha, nampak tak? Siap. Senang je kan? Ha, malas-malas pun kenalah elok. Bye.